utama dalam inilah Solomon punya filem kartun-kartun dulu. Okey. Ya. Saya dilahirkan pada 26 Februari 1989 di Hospital Besar Tawau. Aha. Tempoh saya berkhidmat tahun ni 7 tahun dah. Sudah 7 tahun dah, 7 tahun. Okay, jabatan saya di Seksyen Penguatkuasaan KWSP Tawau. Memegang jawatan sebagai inspektor. Makanan kegemaran saya Coto Makassar. Coto Makassar. Apa tu Coto? Coto tu macam sup. Tapi dia ada nasi ipit. Oh, soto. Bukan. Dia punya kuah tu kuah kacang. Ada kacang sikit campuran dia. Nasi ipit makan dengan kuah kacang. Bukan sup eh? Oh, dia Coto. Dalam dia tu ada daging, ada perut, ada paru. Coto Makassar, okey.